Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Cikgu Duan dalam Cikgu Duan Channel. Kali ini Cikgu nak kongsikan satu resipi rahsia macam mana nak masak nasi Arab yang sedap dan mudah. Kita kembali selepas ini. Okay, bersama saya lagi Cikgu Duan. Kali ini Cikgu bukan nak mengajar di dalam kelas dan sebagainya, tapi kali ini sempena hujung minggu Cikgu masak nasi Arab Arayan. Okay, bersama saya Cikgu Duan Channel. Okay, kita akan teruskan dengan unbox nasi Arab resipi istimewa. Okay, kali ini anak Cikgu Muhammad Rizki akan masak nasi Arab. Okey. Sebelum tu, okey, apron. Okey, disponsor oleh suami masak apa hari ini? Ya. Yeah. Okey, kalau siapa-siapa berminat ataupun ingin membeli apron suami masak apa hari ini, bolehlah ke page Facebook suami masak apa hari ini. Okey, kita teruskan dengan unbox nasi Arab. Okey, kita tengok apa yang ada kat dalam pack nasi Arab ni. Okey, dia ada 4 paket A, B, C dan D. Dah label siap-siap. Okey, dah label siap-siap. Yes. Okey. Rendam selama 20 minit dalam tu. So kalau penonton nak tengok di belakang pack nasi Arab pun dah terdapat resipi dia step by step. Kali ni cikgu follow je resipi dia. Okay. So rendam selama 20 minit atau lebih. Okay. Dan rendam saffron D. Okay. D. Okay, Rizki ambil D. Okey, dengan pelan-pelan. Okey, saffron lah. Kalau okey. Untuk pengetahuan semua, Rizki kali pertama masak nasi Arab. So kita bagi peluang kat dia. Okey, rendam dalam air panas. Itu dia. Ya. Saffron. Okey. So di sebelah sini, okey, cikgu ada apa? Cikgu dah sedia dah basuh ayam seekor dan yang ni. Okey. 2 biji tomato, 1 biji timun, sedikit gula dan garam. Cikgu dah potong halus, potong dadu. Dan di sini kita ada sama juga 2 biji tomato, daun ketumbar, sedikit gula, garam dan dua-dua ni kita perah dengan lemon. Okey, inilah hasilnya. Okey. Okey, pada kali ini kita akan menggunakan periuk noksa. Okey, periuk noksa. Tekan stir fry. Okey. Lepas tu on. Okey. Kita tunggu. Masukkan 2 sudu minyak masak. Okey, bagi yang ada minyak sapi boleh digunakan. Okey. Okey, 2 sudu. 2 sudu. Tak perlu banyak sebab kita nak tumis saja. Kita tunggu minyak betul-betul panas.
Okey. Nampaknya minyak dah betul-betul panas. Dan bolehlah masukkan. Okey, kayu manis, bunga lawang. Masukkan. Lagi ke. Okey, sambil-sambil kacau, masukkan. Okey, bawang. Bawang besar atau bawang merah yang dipotong. Okey, kacau lagi. Okay. Kacau. Ha. Tak nampak lah. Oh, kacau. Okey. Dan kita boleh masukkan terus pack C kismis. Tu terserah kalau kita nak masukkan biji gajus boleh, kacang badam pun boleh. So kali ni kita masukkan kismis dahulu. Kacau je. Terus kacau. Okey. Sampai bawang tu layu. Dan kita masukkan rempah. Masukkan rempah dalam pack A. Okay, semua tuang ke dalam. Okey. Okey, dah. Kacau lagi. Okay. Kalau boleh masukkan sedikit air. Okay. Okay. Kaca tu ada yang Okay. Okey, beras yang kita rendam tadi kita toskan dan kita masukkan okey ke dalam periuk nasi kita dan kacau bagi rata. Kacau, belah tepi tak kena lagi. Kacau. Pelan-pelan. Tak kena. Macam tu. Okay, kita boleh terus nampak dah kacau rata. Kita masukkan saffron tadi yang kita rendam. Okey, saffron. Tuang semua. Okey, kacau lagi. Slow. Okey. Okey, kacau. Okey, setelah kita sukat air, okey, kita masukkan. Bagi yang suka ayam boleh masukkan ayam di atas. Masukkan semua okey. Susu ni. Okey, kita boleh tutup dulu ah. Okey, stir fry kita tutup dulu sebab kita nak set dah. Okey, inilah rupa dia. Kita letak okey ayam di atas permukaan nasi tu dan kita set dia. Okey. Okey,
Set 8 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey, kita akan 8 minit dah. Okey. So boleh tengok. So macam mana ayam kita tadi bersama nasi. Ha. Ya. Ha. Sungguh sedap. Ha. Dengan nasi lembut dan ayam, sedap dimakan bersama sos dan salatuh arayan. Okey, sehingga siapa yang berminat suka dengan video masakan cikgu, boleh like, share dan subscribe di bawah. Sehingga berjumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum.